Bingo, alguma pra mim! E eu! Olha, paga essa. Catinha! Agora pegou o olho, pegou o olho. Vamos lá trabalhar. Tá. Ah. Vai vir vai galoar, é? Tô galoar. Ah, não é essa gago. Pega a dia aliada. Ah, com bobada. Qual tua bobada? Yeah.
Babi lagi yang banyak ini. Gua babi, gua babi. Iyo, iyo. Lalu tak nak mama yang dia. Ya. Mari sokan jaga. Ah. Dia dah. Wah, tua kamu dah. Ha, tua. Boleh, boleh, kecil. Ya nanti saya coba dong. Like, komen, dan share. Apa bang namo, bang? Perdana 02, bang. Perdana apa, bang? 02. Yo. Dan jangan. Aduh. Cabut, wah. Lawan. Mudia lagon. Aduh, aduh. Mudia, aduh, lagon. Mudia, aduh. Yeah.
Tengok dia. Balik dia, balik dia. Oh. Dia yo. Buka le. Jun. Bayi le. Ah, tu mama masuk ranjang ah, tak nak. Buka le. John, Izul ni mai. Ada apa ya kan dah? Aduh, nak lalu itu. Oh, ambil terus kawan, nak lalu itu. Gua babi, gua babi. Iyo, iyo. Gua babi, gua babi. Iyo, iyo.